Kita jemput wakil daripada Besarah Bismillahirrahmanirrahim Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Terima kasih kepada uh, Dan juga salam sejahtera Terima kasih yang berhormat Tuan Seri Speaker Di atas kesempatan Yang diberikan kepada saya Sama-sama mengambil bahagian Membahaskan usul Menyunjung kasih di atas sitah Kepada Duli Paduka Banginda Sultan Pahang Ketika istiadat pembukaan Penggal keempat Dewan ini pada hari Jumaat yang lepas Sesungguhnya titah ke bawah uh, Paduka Baginda Memberikan atau menjuruskan kepada Perkara-perkara yang perlu kita renungi Bersama, yang seterusnya kita Sebagai ahli Dewan Supaya kita menjunjung dan juga Mendukung titah ke bawah uh, Duli Tuanku tersebut Kita harap dengan titah ke bawah Duli Paduka Baginda ini Akan membuka jalan kepada kita semua Untuk melihat dan menilai Supaya kita dapat membina negeri Pahang ini kepada kemakmuran dan kesejahteraan rakyat. Kita dah ada dalam track yang sangat bagus. Seperti mana yang telah dibuat dan dititahkan oleh uh, ke bawah duli pada kebangunan. Kita berada dalam track yang bagus. Cuma kita nak pacu supaya kita dapat lebih cepat, lebih tepat dan juga lebih efisien di dalam kita maju. Itulah tujuan kita berbahas di dalam Dewan yang mulia ini. Mulainya. Dan titah bangunan itu perlu kita junjung bersama. Saya terguris sedikit dan terkilan apabila berlaku peristiwa ataupun kes berlaku ada pihak-pihak yang cuba untuk tidak menghormati titah paduka baginda ini. Menyembunyikan titah paduka baginda adalah satu tindakan yang kita harap orang Pahang ni rasa terkilan dan kita harap tidak berulang selepas ini perkara-perkara sebegini. Kerana kita menjunjung kasih kepada kepada duli paduka baginda. Atas Speaker, saya ingin meneruskan dalam hujahan ini ya, dalam Umat, ini Azusi Speaker. Boleh bagi laluan ayah Omar. Okey, silakan. Boleh ada okay, sila, sila, sila. uh, Adum Surah maklumkan kalau sekiranya uh, pihak yang terbabit itu di kalangan ahli dewan. Saya ingat kalau ini mesti diberi penjelasan. Ketika dia akan disalah anggap seolah-olah macam kita uh, ahli dewan tidak menjunjung titah wali tuanku. Saya harap tidak. Baik, baik. Saya kata setengah pihak. Saya tak sebut spesifik pada ahli dewan dan sebagainya. Maknanya di pihak luar. Di luar. Yang berhormat, eh? Di pihak luar. Maknanya yang tidak menyunyum tita tuanku tu orang di luar dewan ini. Bukan ya. di dalam dewan. Begitu setengah yang berhormat? Ya, betul. Okey. Teruskan. Okey. Dato' Baik. Saya ingin menjurus kepada beberapa perkara yang telah dititahkan oleh ke, bawah duli uh, tuanku. Pertama, saya ucap tahniah dan dan juga terima kasih kepada kerajaan negeri yang telah memberikan uh, tumpuan kepada membasmi kemiskinan tegar menoktahkan kemiskinan tegar. Angka yang diberikan sebanyak 1946 miskin tegar telah dinoktahkan pada tahun lepas bulan Mei 2024. Satu tindakan yang terpuji yang kita rasa bukan satu satu tindakan yang mudah untuk kita menoktahkan miskin dan miskin tegar ini. Uh, namun usaha ini bukan merupakan usaha one off dia adalah usaha berterusan diakui oleh Yang Amat Berhormat Menteri Besar ianya angka ini akan sentiasa berubah kerana miskin dan miskin tegar ini flag dia punya subjektif angka pendapatan hari ini mungkin kita dianggap bukan miskin bila pendapatan yang sama pada tahun depan mungkin dia telah jadi jatuh miskin kerana perubahan ekonomi berlaku dan kita maklum perkara tersebut cuma cadangan saya pandangan saya supaya untuk menambah baik dari daripada kita menguruskan maklumat dan data ini supaya agensi-agensi yang terbabit yang terlibat dengan angka ataupun senarai miskin-miskin tegar ini dapat memberikan maklum balas ataupun memberikan maklumat tersebut membekalkan maklumat tersebut kepada pihak kami ahli-ahli dewan dari masa ke semasa secara berkala 3 bulan sekali ke setahun dua kali ke kami nak nak dapat juga maklumat. Mereka di kawasan saya contoh besar, yang mau berhak sebut ada empat uh, KIR yang berada dalam senarai miskin tegar sekarang. Realitinya di kawasan saya itu lebih daripada angka tersebut, kerana kita melihat dan kita melalui bersama dengan rakyat dan masyarakat menilai kelompok-kelompok ini yang boleh kita kata sebagai eh, tak cukup makan miskin tegar. Tapi bukan empat keluarga saja. Jadi maknanya data ataupun maklumat tersebut perlu dikemas kini dan perlu di, di, diberikan reflect the real situation dengan izin. Perlu menggambarkan situasi sebenar baru kita rasa kita berada dalam track yang betul dan lebih cepat, lebih efisien. Maknanya kalau kami Rahmat contohnya... Ya, speaker, saya ingin menjelaskan sedikit, saya rasa ada kekeliruan di sini. Contohnya untuk kita menoktahkan miskin tegar ni, kita ambil tarikh sehingga 30 bulan Mei contohnya. Di negeri Pahang ada seribu miskin tegar. Sehingga 30 bulan Mei. Dan kebetulan sehingga 30 bulan Mei tu didapati daripada tiga sumber jabatan kebajikan masyarakat, SDO dan sebagainya. Ada empat daripada peserta. Itu sehingga 30 bulan Mei tetapi pada 1 Jun sehingga bulan seterusnya mungkin ada lagi. Ha, jadi kita lock dulu. Kita selesaikan yang itu dulu. Bukan bermaknanya setakat empat orang saja. tidak. Selepas 30 Mei tu ada lagi. Sebab tu yang kita katakan dalam istilah untuk menautahkan miskin tegar dipanggil dia digunakan bahasa lock. Kita kunci dulu di situ empat orang ni yang mesti kita settlekan dulu. Tetapi selepas 30 bulan Mei pastinya ada lagi yang miskin tegar ni mungkin 4, mungkin 10, mungkin 2 dan sebagainya. Maknanya dia berterusan. Di mana kata yang Promat tadi lah. Dia sangat objektif dan miskin tegar ni tidak akan dapat kita hapuskan secara kosong. Terima kasih Datuk Sri Speaker. Terima kasih yang Teruskan Umat. Yang Umat. Ya. Sebab itu cadangan saya tadi supaya kami ada rujukan. Siapa yang telah ada dalam senarai tersebut? Kiranya orang yang datang jumpa kami mengadu pada mana-mana pihak kami rujuk senarai, eh nama dia dah ada dalam senarai yang akan diusahakan oleh kerajaan negeri untuk keluarkan dia daripada miskin tegak. Jadi kita boleh maklum kepada dia. Jangan bimbang, kerajaan negeri sedang berusaha untuk bantu. Jadi kita agak gitu. Ya, Mak, ya, tak ada. Tiga. Minta, minta perceraian sikit. Kena tambah masa yang Contohnya, ya. kerajaan dalam data kerajaan ada empat di berserah ni yang miskin tegak. Mengikut catatan daripada adun berserah, ada berapa ramai? tak tahu. Mengikut daripada angka yang saya terima aduan, saya tak tahu data di JKK dan sebagainya saya tidak ada. Tapi yang yang menerima saya ada lebih kurang 50 nama. Miskin tegarih. 50 nama yang sentiasa berulang datang untuk minta bantuan, yang mengadu. Jadi bila kata mengadu berah tak ada, tak dapat makan, susu anak tak beli, ini mereka yang tidak boleh memenuhi keperluan harian. Dan jatuh dalam kategori miskin tegar Kami senaraikan itu Mungkin kriteria pihak kerajaan lain Saya tak pasti Mohon celahan yang Speaker. Saya cadangkan uh, Yang Mohd daripada Berserah Untuk uh, bagi orang ikasih dan sebagainya Biar pihak yang bertanggungjawab Boleh menilai Adakah mereka benar-benar miskin tegar Ataupun dikategorikan sebagai miskin dan sebagainya Kalau Okey uh, Boleh-boleh Tak tak pandu mereka untuk mendaftar dan sebagainya. Seorang je yang bercakap. Kita bagi laluan pada kemayan, lepas tu berserah boleh teruskan. Sebab kalau dia ulang, ulang, ulang benda yang sama, kita tak ambil, kita sendiri tak ada inisiatif untuk mendaftarkan uh, masyarakat kita ni di dalam kategori uh, miskin tegak ataupun miskin dan sebagainya. Saya rasa lepas ni mungkin uh, berserah boleh berujuk dengan pihak ICU dan sebagainya untuk mendaftarkan jangan kita hanya bercakap tapi kita tak buat tindakan yang sepatutnya kita buat. Terima kasih kemayan. Itulah yang kita buat. Tapi kami tidak ada rujukan, mereka yang dah ada dalam senarai. Jadi kalau dia dah ada dalam senarai, kami kata tak apa dah ada. Kalau tak ada tu yang kita nak baru kita bantu. dia. Saya rasa dia, tak perlu ada dia. tak ada senarai. Macam ini yang saya ya, Bapak Srika, amalkan. Saya rasa ya, saya ya, rasa ya. Saya mesej saya sampai. Ya yang buat, yang buat kemayan bagi. Mesej bagi. saya sampai dan kita faham. Apa yang kerajaan sedang buat dan laksanakan. Cuma kita nak tambah baik supaya kami boleh berkhidmat kepada rakyat. Dengan lebih baik. Dengan lebih berkesan. Tidak ada redundancy dengan izin. Pertindihan kami ambil maklumat, hantar. JKM dapat orang yang sama, 3-4 orang datang, hantar yang sama. So, bila kita ada rujukan, mudah untuk kita yang ini belum ada dalam senarai. Kita bagi dia borang MUI ke borang JKM ke borang apa. Kasih. Kalau dah ada, kita biarkanlah. Kita beritahu itu maksud saya. Saya nak beralih kepada tajuk lain. Yang Muhammad Dr Sri Speaker. Kebawah Duli Paduka Baginda juga telah melahirkan kegembiraan Baginda apabila kerajaan negeri berjaya menarik pelaburan sebanyak 7.5 bilion pada tahun lepas 2024. Saya ucap tahniah juga kepada usaha berat usaha keras daripada pihak kerajaan agensi-agensi ter terbabit, penjawat-penjawat penjawat awam yang berusaha untuk nak menarik pelabur supaya datang ke negeri Pahang melabur kerana akan buka ruang ekonomi yang lebih besar kepada kita. Namun, apa yang kita sedang lalui pada hari ini, kesan daripada perang dagangan dunia hari ini, trade war yang sedang berlaku, kita perlu jangkakan sesuatu yang yang luar biasa bakal berlaku dalam tempoh yang panjang ni selagi uh, pemain ekonomi utama dunia ini tidak berubah pengurusan dia dari sudut uh, polisi perdagangan antarabangsa mereka kita akan berdepan dengan ancaman dagangan ini sebab mereka adalah uh, merupakan pemain utama di dalam dagangan ini dan juga rakan dagang kita termasuk negeri pang di kawasan saya kawasan perindustrian gebing ini banyak syarikat-syarikat industri-industri yang berurusan dengan USA dalam urusan uh, perniagaan mereka maka Tarif yang dikenakan oleh Amerika Syarikat kepada seluruh negara, hampir seluruh negara, memberi kesan dan impak besar kepada dagangan dan juga uh, iklim ekonomi dunia secara menyeluruh. Dan kita jangka empat tahun lagi ni, selagi Presiden itu tak tukar, selagi itulah kita akan berdepan dengan suasana ekonomi yang yang begini tegang dan tidak menentu. Tapi kita perlu lihat ini sebagai satu peluang untuk faham. Kerana apabila dagangan ini ataupun perdagangan antara bangsa ini bergolak, sekatan-sekatan dagangan ini berlaku, akan ada ruang untuk kita mengisi kekosongan tersebut. Contohnya, kalau negara China dengan Amerika dari sudut dagangan mereka ber, bergolak, Amerika tak nak beli barang daripada China, maka kita ada ruang untuk mengisi kekosongan barangan tersebut. Maka kita perlu lihat apakah jenis barangan dagangan yang boleh kita ambil dengan ada kekuatan kita di sumber-sumber yang ada sekarang supaya kita boleh isi kekosongan tersebut. Maka saya ingin mencadangkan supaya Pahang mengambil peluang ini dengan mengambil beberapa langkah. Yang pertama, kita perlu menerokai rakan dagang baru. Terutamanya di kawasan ataupun di negara-negara yang kita dulu mungkin negara ketiga. Afrika, Asia Barat, Amerika Selatan contohnya ataupun negara-negara yang kita lihat ada potensi untuk kita terokai uh, pasaran mereka sebab bila tarif ini dikenakan kepada kita barang-barang kita minyak sawit bakalan elektronik semua itu akan jadi tidak tidak kompetitif harga dia akan jadi lebih mahal uh, di, di, di negara tersebut maka kita kena orang sana tak nak beli dah bila orang sana tak nak beli, demand akan jadi kurang. Maka bila demand kurang, kilang-kilang akan mengurangkan pengeluaran. Bila kilang-kilang pengeluar, uh, kurangkan pengeluaran, pekerja-pekerja akan diberhentikan ramai. Yang ini kesan dia. Maka kita perlu cari alternatif ini, explore, terus ke uh, pasaran baru. Yang kedua, kita kena tambah baik infrastruktur dan juga jalinan logistik kita supaya kita jadi lebih efisien dan cost efektif. Supaya orang gunakan logistik dan infrastruktur yang kita ada ni, contoh kita ada pelabuhan Kuantan. Maknanya dia akan mengeksport barangan melalui kawasan ataupun pelabuhan yang cost efektif. Jadi kita boleh berdaya saing dengan bila kita menghantar barangan, kos uh, pengangkutan akan jadi lebih rendah, maka barangan yang kita keluarkan juga kos kepada negara lain juga akan lebih lebih rendah. Yang ketiga, kita kena saya saya setuju apa yang di, di, Uh, apa ni, dimaklumkan oleh Esko tadi tentang usahawan-usahawan kecil dan sederhana ini. Maka kita perlu push mereka, perlu perlu tolak dan bantu mereka lebih lebih besar lebih selepas ini kerana produk-produk PKS inilah yang akan menjadi barangan utama untuk kita pasarkan ke pasaran dan menerokai pasaran-pasaran baru ini. Yang mana Sri Speaker, di kawasan saya juga, Ber, uh, sedang uh, rancak pembinaan ECRL di kawasan perindahan Gebeng, di cerating dan sebagainya, saya ucap uh, tahniah dan terima kasih kerajaan negeri beri tumpuan dan pokok dan saya dapati ECRL ni berada dalam track yang yang bagus uh, maknanya on track lah untuk siap pada hujung tahun ini dan beroperasi tahun depan, cuma saya uh, saya ucap tahniah juga dengan penubuhan ekonomi Rewi Pahang itu pelancaran, saya harap supaya ada MOU dengan ECRL dengan Akademi Rui Pahang ini saya harap dan saya yakin akan ada jadikan ICRL ini sebagai sumber punca pendapatan dan pekerjaan rakyat tempatan yang berkualiti sebab masa masa fasa pembinaan ini kita faham dia nak cepat dan dia nak kos murah dan sebagainya ramai tenaga-tenaga luar tenaga-tenaga asing digunakan tapi bila dah beroperasi dengan adanya Akademi Rail Pahang ini, kita mampu membekalkan keperluan mereka dan mereka perlu jadikan ini sebagai pilihan utama. Produk daripada Akademi Ril Pahang jadi pilihan utama untuk bekerja dengan mereka operasi harian dan akan menghasilkan peluang pekerjaan yang berkualiti kepada rakyat negeri Pahang insya-Allah dengan adanya isyarat ini dan kita selar sikit. terutama masa yang <laughs> seterusnya. Sikit. tambah tu kita tambah lah macam main bola kan tambah dia berapa injury time uh, terima kasih uh, berserah uh, bangkit uh, isu yang pekerjaan untuk ECI memang kita ambil budak kita hantar ke training sekarang kita kerja dengan Pahang Skiu ECI tengah cari budak okay? so kalau kita buat iklan tak ramai yang mari interview so tolonglah kalau berserah boleh tolong cari budak-budak pergi interview dekat Pahang Skiu terima kasih yeah kita kita tambah 15 saat. Boleh, <tanya> boleh, 15 saat. Boleh. boleh. Maknanya kami kami offer, kami buka pintu saya sendiri terutama sekali buka pintu sebarang bentuk perkara promosi yang apa yang perlu dibantu oleh daripada pihak kerajaan. Sila. Kami alu-alukan sangat. Kami memang nak berkhidmat dalam apa saja. Kalau kata ada masalah apa minta bantuan, kita akan bantu. Insya-Allah. Kita boleh buat. Terima kasih. Uh, Bromat Teruntung. Sila sambung. Ya, saya. Saya, saya, lihat yang ini wakil, ini berserah ni. Dia macam wakil kerajaan pula. <laughs> Tapi sebenarnya gini, saya tertarik tadi saya dengar ini ucapan daripada berserah. Berserah ni nampak dia bila bagi ucapan tu, dia, dia bagi cadangan-cadangan. Saya dengar tadi. Ah, ha, bangga cadangan dia. Maksudnya satu, dua, tiga. Very objektif. Hanya saya masih menunggu tu, dia dah beralih ke ICRF bagaimana nak bantu supaya kita ambil kesempatan untuk merancangkan lagi pertumbuhan ekonomi. Dan uh, saya mohon uh, apa kiranya uh, pandangan daripada Besarah kalau saya masuk ke cadangan nombor empat iaitu kestabilan politik. Penting dalam mana-mana uh, pelabur, dia akan lihat bagaimana keadaan politik di negara yang nak dia melabur. Jadi Uh, oleh kerana kita ni Orang kata Dalam suasana yang dihimpit oleh era uh, Ni, uh, ni apa, Trump 2.0 Maka kita kena Lebih objektif Janganlah ada di kalangan kita Misalnya contohnya Kalangan ahli-ahli politik Yang run down the government Dengan izin Dengan meletakkan rejim zalim Faham? Rejim zalim Saya ingat yang ini tidak membantu Jadi pandangan saya mungkin boleh juga mendapat sedikit input daripada uh, berserah saya rasa uh, tindakan yang sebegini tidak membantu dalam usaha untuk menarik pelabur kalau kita kita memberikan uh, perseptif yang negatif seolah-olah kerajaan ini tidak mesra kerajaan yang ada pada hari ini tidak mesra uh, pelabur dengan uh, tomahan-tomahan label-label seperti mana yang saya nyatakan rejim zalim Uh, kerajaan. Jadi apa pandangan apa nama besrah? Saya setuju. Macam kerajaan apa ni wakil kerajaan kata kerajaan sekarang ni tak stabil ke apa? Kerajaan stabil, kerajaan bimbang. Kesabilan kerajaan ia adalah perkara yang utama untuk menarik pelabur. Itu memang betul. Jadi kerajaan yang kita ada ini stabil dah, jangan bimbang. Uh, kerajaan apa ni. Kerajaan apa tolong bentar? bantu. Jadi kalau sekiranya kita dalam politik memang kita buat politik, tapi jangan run down uh, ni, kerajaan dengan negeri yang kita cintai ini dan kesannya kepada kepada rakyat jelata ekoran daripada misinformation dipanggil dengan izin disinformation ataupun misinformation jadi disinformation informanya. dis disinformation jadi kalau boleh itu minta uh, ni apa nama rak, uh, ni, adun mesrah beritahu dengan rakan-rakan pemanggang supaya tidak uh, ni menakut-nakutkan uh, apa nama pelabur dengan ini apa kecaman dan pemahaman yang... Sila teruskan Basrah. Jadi saya nak minta Basrah teruskan hingga habis. Terima kasih, Tak apa. kita terima. Kami taklah berguling-guling sampai berguling dan sebagainya. Kami rasa itu perkara biasa bila kita berpolitik. Saya cuma nak, nak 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 tambah satu lagi untuk untuk kawasan saya yang yang penting juga untuk menarik pelabur dan infrastruktur dan juga logistik ini. Kuantan airport yang diumumkan baru-baru ini, kami juga nak, nak dapatkan maklumat apakah status uh, pembinaan kuantan airport yang baru di dalam kawasan itu. Sebab setakat ini kita tak nampak lagi apa yang sedang uh, berlaku di lapangan sana. Yang seterusnya yang berhormat, dat, uh, kebawah dulu juga menyentuh tentang infrastruktur dan jalan raya. Saya ucap terima kasih kepada pihak kerajaan jalan di kawasan saya itu daripada sempadan sampai ke uh, sungai ular tu nampak baru alhamdulillah lain pun baru Kemudian daripada bandar ke beserah pelindung tu baru tapi tengah-tengah tu dah lama lagi daripada sungai karang sampai Balok tu dia tak buat ha uh, jadi <laughs> jadi peliklah sikit ya. ha tapi ya, yang, Maaf, yang Mereka, itu... Mereka, kalau dah siap semua sekali mungkin tak perlu dah YB beserah <laughs> Tak ada masalah lagi okay. benda ini. Sebab ini untuk rakyat. Oh, maknanya bila kita kata, bila kita kata, sekarang ini dia buat daripada sepadan sampai separuh jalan, daripada bandar sampai ke Batu Hitam. Ialah sebab itu kita tahu itu hari PMX datang nak buat jambang raya. Jadi siang malam ni orang kerja siap kan? Tapi daripada Batu Hitam sampai ke Balok, ke Pelabuhan tu, lama lagi. Masih bermasalah, tidak selesai. Jadi saya harap perkara ini boleh di, di, diberikan perhatian. Yang, terutama sekali yang kritikal, aduan yang kita terima daripada pegawai TLDM di Tanjung Gelang. Laluan anggota dan juga pegawai-pegawai TLDM ni bukan saja rosak, gelap dan sering mendatangkan kemalangan kepada anggota. Jadi anggota TLDM kita ni bukan cedera sebab perang, cedera sebab kemalangan jalan raya. Yang ini kita tak nak. Jadi kalau boleh jalan di kawasan itu diberikan perhatian dan juga dapat di diperbaiki. Kemudian dalam masa yang sama kita tengok-tengok dari sudut pokok-pokok lama Kawasan-kawasan saya ini banyak orang tanam pokok dulu Tepi jalan, besar, lama dan, dan dah reput banyak Diharap uh, ianya dapat diberikan perhatian dan tindakan Supaya tidak menimbulkan kemalangan ataupun kesan uh, yang boleh mengancam jawa uh, Panjang jalan daripada berserah pelindung itu sampai ke sempadan Cendol itu banyak pokok-pokok tua dan lama yang perlu kita berikan perhatian. Banyak kemalangan berlaku disebabkan oleh pokok tumbang dan sebagainya. Seterusnya, saya juga ingin mengangkat satu isu juga ancaman anjing liar. Juga seperti mana nakkan pulau manis saya dulu uh, semalam, juga semakin uh, terkesan di peserah. Bulan lepas kita ada tiga kes serangan anjing liar di kawasan saya yang melibatkan dua kanak-kanak cedera parah. Masuk hospital dan uh, kita dapati bahawa anjing-anjing liar ini bukan saja di kawasan perumahan tapi dah sampai ke kawasan pantai ah. mengganggu uh, mereka yang beriadah, berkreasi keluarga, anak-anak kecil dan sebagainya. Maka saya harap ada ada tindakan drastik diambil oleh pihak berwajib. Boleh dua minit lagi untuk pihak dulu. berwajib untuk mem membantu mencegah dan mem membentras ancaman anjing liar. Maka saya cadangkan gini. Pihak berwajib mungkin pihak berkuasa tempatan libatkan NGO NGO ni saya faham dilema mereka bila nak bertindak ada ada NGO pencinta alam pencinta haiwan pencinta alam pencinta haiwan ini yang menghalang tapi kita harap kita libatkan mereka di dalam membenteras ancaman anjing liar ini supaya mereka sama-sama membantu kita bagaimana nak bentras supaya kita tangkap kita serlaskan dia neteringkan dia apa dia mandulkan dia Lepas tu kita tanda marking dia. Kita tahu dia kat mana, kita lepas. Kita tahu anjing yang kita dah tangkap ini, dia berada di mana Boleh, dan sebagainya. Boleh, Tambah, tambah uh, Tak, saya, saya cuma nak apa nak beritahu lah. Kalau dimandulkan, saya rasa pencinta awan, penci, pencinta haiwan akan keluar. Tak apa kita libatkan mereka, biar dia dibiar dijaga anjing ni kalau dia tak nak mandulkan nak bertambah membiak, bagi mereka sebab kita ada shelter home ke untuk binatang ke, kita sediakan. Mana pihak PBT sediakan rumah ataupun tempat perlindungan haiwan-haiwan ini bila ditangkap. Lepas tu planlah Pernah buat. Ha, plan supaya dia tidak mengganggu orang awam, tidak mengganggu ketenteraman dan juga keselamatan orang awam. Dan ini akan jadi semakin serius kalau kita tidak ambil tindakan yang yang segera dan drastik. Akhir sekali, akhir sekali. Saya juga uh, ingin bertanya tentang status uh, saya difahamkan eh uh, bajet telah diluluskan pada tahun 2014, 10 tahun lepas. Uh, pembinaan sekolah kebangsaan jenis eh, sekolah jenis kebangsaan Tamil Jeram. Uh, di kawasan saya, sampai hari ini kita tak nampak lagi apa apa ni perkembangan Uh, status tanah pun masih lagi berada dalam pertikaian katanya jadi saya harap uh, ada jawapan daripada pihak kerajaan bagaimana kita nak uh, mengatasi isu dan juga uh, perkara berkaitan dengan sekolah kebangsaan jenis Tamil ini di kawasan saya memang anak murid dia tak ramai tapi mereka duduk dalam belajar dalam keadaan yang tidak selesa tidak kondisi dalam kontena mereka terpaksa belajar dalam keadaan itu Maka kita perlu melihat dan menilai uh, Sebagai kerajaan yang prihatin Bagaimana kita boleh Amat Tuan Speaker, celah sikit satu Nak tanya Adun Besrah Populasi penduduk India kat situ berapa ramai Besrah tu? Dia tak ramai, saya pun tak pasti berapa angka dia lah oh, Tak ramai, tapi mereka ada uh, Tak ramai tapi mereka ada uh, Jadi jadi kita kita harap ada ada sedikitlah bagaimana kita nak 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 orang kata selesai dan bantu menyelesaikan masalah. Ini Muhammad Al-Tayyib speaker. Saya rasa sekali lagi sebagai mengulung uh, perkara ini uh, pihak saya berserah ucap terima kasih dan tahniah kepada kerajaan di atas segala usaha dan ambil pandangan saya ini sekiranya bersesuaian dan bertepatan untuk dipertimbangkan dan juga sekiranya perlukan sebarang perkara yang berkaitan dengan petu uh, berkaitan dengan perkhidmatan kepada rakyat kami semua bersedia untuk membantu. Jadi itu saja pada saya, saya dengan ini menyokong usul menjunjung titah kepada kebawah duli pada kebangsaan. Terima kasih. Terima kasih wakil okay. besar.